Mak, kenapa tu? Ya Allah, Mak. Tak apa. Ya, Sofia tolong eh. Tak apa, tak apa, tak apa. Eh, Mak, Mak nak pergi mana? Mak? Meh, Sofia tolong. Tak apa. Interview hari tu berjaya, Mak. Ni, tengok ni. Sofia dapat tawaran kerja dekat Terengganu. Alhamdulillah, syukur. Telefon, Bang Long. Jaga, Mak. Kau pergi. Mak. Pergi. Assalamualaikum, Mak Balong. Salam. Abang, Sofia dapat tawaran kerja dekat Terengganu. Sofia nak sangat kerja tu. Tahniah. Ni nak apa ni? Sofia call ni sebab Mak suruh abang balik jaga Mak. Sebab minggu depan Sofia dah kena masuk kerja. Lagipun abang kan dah lama tak jenguk Mak sejak Mak sakit ni. Eh, hey, hey. Ni apa kerja dah yang aku nak jaga Mak? Ha? Kau ingat senang-senang aku nak pindah rumah? Kak Long kau tu pun kerja tau. Denuh ulang alik sana sini. Aku dengan sibuk tak ada cuti. Dah dah. Hello? Hello? Bang? Mak, tadi Sofia dah call. Abang Long dengan Abang Ngah tak boleh jaga Mak. Abang Long tak boleh senang-senang nak pindah. Tipu! Abang kau sayang aku. Mak. Hey. Call abang. Suruh balik. Nak bincang pasal harta pusaka. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sihat, Mak? Okey, macam ni. Abang sebagai anak sulung, biar abang suruh dulu. Tentang pembahagian harta Mak ni, tanah kebun arwah abah tu biar bagi kat abang. Sebab abang dah ada plan nak bangunkan projek baik punya dekat situ tau. Setuju, setuju. Lepas tu, barang kemas Mak yang banyak tu bagi kat Kak Long je lah. Lagipun anak perempuan kami, satu-satunya cucu kesayangan Mak. Takkanlah Mak tak kasihan kat cucu dia kan? Harta kau nak. Tapi jaga Mak. Kau kira, kau tahu tak adik? Terpaksa tolak tawaran kerja yang dia nak sangat tu sebabkan kau. Eh, kau cakap elok sikit. Ni, adik ni tak kahwin lagi tau. Duduk rumah tak ada kerja, eloklah jaga Mak. Mana bini? Ha? Tak nampak batang hidung tak balik? Itu nantu apa tu? Nantu hantu? Ha? Abang, abang tahu tak? Mak tu lagi sayangkan abang lebih daripada anak perempuan dia ni. Abang tak sayang mak ke? Kalau mak dah tak ada nanti, baru nak hargai. Ha? Masa tu pergilah. Menangis, menyesal dekat kubur tu. Assalamualaikum. Mak! Tengok ni, apa adik beli. Banyak tau adik beli hari ini. Adik ada beli kuih raya apa semua. Tak sama banyak lah. Lagi satu, adik pun ada beli baju raya tau untuk Mak. Tengok ni. Tadaa! Cantik kan? Mesti Mak suka kan? Cantik kan? Adik pun ada beli untuk adik juga tau. Mana eh? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Mak? Kenapa temen dia jauh ni, Mak? Hari ini ke raya. Sofia betulkan tudung Mak sikit. Kan nampak cantik? Sofia masuk dalam dulu, eh? Sofia, Mak minta maaf. Maafkan Mak, ya. Mak, Sofia tak pernah pun berdendam dengan Mak. Mak tak ada buat salah apa-apa pun dekat Sofia. Masalah abang dengan abang Ngah tu, biar jelah dia orang. Kalau dia orang tak nak balik kampung pun tak apa. Sofia akan ada. Kita sama-sama doa. Semoga Allah lembutkan hati dia orang, ya, Mak. Sofia yakin suatu hari nanti bahagia itu pasti akan jadi milik kita, ya, Mak. Setiap ujian tu ada hikmahnya. Mak, hari ini kan raya. Kita selfie, okey? Senyum. Mama.